Okay, Bismillahirrahmanirrahim. For this week, so actually you guys in week 5 actually. So pejam celik dah week minggu kelima So memang betul-betul akhir zaman. Masa tu memang sangat bergerak sangat pantas Saya rasa macam baru start week 1 minggu lepas, tapi tiba-tiba baru saya sedar dah sampai week 5. So untuk week 5 you will learn about implementing IPS, intrusion prevention. So dari dua lah. Kita akan tengok either intrusion prevention system ataupun intrusion detection system. So minggu lepas you already learn about implementing firewall. So saya tunjuklah sikit kan dekat dalam firewall tu kita ada basic ACL, access control list, dan juga kita boleh juga buat zone based punya firewall di mana insyaAllah minggu ni lah kita akan try buat dia punya practical dekat dalam lab, either dekat dalam packet tracer ataupun dalam physical lab kita berkenaan dengan ACL ataupun zone based firewall. Okay, so untuk this week also very important element in defending your network, which is IPS. Okay, so senang cerita IPS ni is a automated way for us to see the traffic going on in and out of our network. So kita tengok so dalam network kita orang akan kan pengguna kita akan gunakan network tu untuk browse internet, untuk check email, untuk apa lagi, untuk download file, macam-macam lagi So all of these activities on network will create the traffic. Okay, so bila ada traffic, kita ada packet kan, packet tu traffic tu dalam bentuk network packet tu lah. So the network packet will then can be monitored automatically by the intrusion detection or intrusion prevention system. So bila packet tu kita tengok, tengoklah cara kita nak tengok any threat happening dekat network. So kalau contoh kita gunakan anomaly based punya detection, so contoh dalam normal user profile, user ni tak sepatutnya access ke data center for example kita set, tetapi user ni tiba-tiba ada hantar request yang tinggi untuk access data center menggunakan protokol DNS for example. So bila kita tengok ni kita boleh flag dia sebagai anomaly. So you automatically boleh buat. So kalau contoh kita pakai next generation firewall macam Cisco Firepower ataupun kita pakai Palo Alto punya firewall, selalunya dalam firewall tu sendiri dia akan install juga, dia ada modul IPS, intrusion prevention system sekali. So that firewall can also detect any anomaly running occurring on the network. So dalam Cisco punya syllabus ni kita akan tengoklah macam mana kita nak implement. Kita sebenarnya boleh implement right into our router, dan juga kita boleh gunakan specific appliance lah. Dia ada jual device untuk implement IPS ni. Okay, so that is what we're going to learn today. Right, so first we're going through into the introduction of what is intrusion prevention system, then what is IPS technologies, and what is signature. So signature ni penting IPS macam ada some say lah, macam saya baca lah, some say that your IPS only works if you update your signature regularly. Pasal macam you guys semua belajar mungkin dekat kelas ITT 450 ataupun dengan lecturer yang cakap threat dalam network ni adalah keep evolving. So maksudnya threat ni dia bukan stagnant, dia semakin evolving. Bila ada hacker ataupun researcher, dia dapat somehow produce with new kind of threat. Okay, mungkin dulu tak ada vulnerabilities dekat dalam software ni. So bila orang discover, yes ada, dan orang boleh buat tools pula untuk exploit that vulnerabilities. Dia tambah dalam Metasploit punya tools ataupun dia tambah dalam ransomware punya payload contoh. So this kind of threat is keep evolving. So in order for us for the IPS to detecting the new kind of threat, kita kena sentiasa update dia punya signature. Kalau tak IPS kita pun tak tahu the new threat. Pasal IPS ni, yes it is smart, tapi dia still a machine. Machine dia tak boleh nak learn by itself unless kalau kita ada
machine learning punya IPS lah. Tapi so far saya tak jumpa lagi lah. Dan kemungkinan kalau saya buat PhD pun saya akan buat machine learning punya IPS. Somehow the IPS itself dia boleh um, generate its own signature lah based on dia punya machine learning practically kan. Tapi so far saya tengok tak ada lagi. So most of the IPS ataupun IDS nowadays memang kita kena update dia punya signature lah. So either kita kena tulis script untuk dia download new signature ataupun kita kena buat dia manually lah. Dan bila dia update, then only your IPS can recognize new type of text. So itu yang kita akan tengok. Dan also we will see how we going to implement IPS. So macam saya cakap sebelum ni, untuk implement IPS tu kalau dalam Cisco punya produk, contoh macam kita gunakan Cisco router 4000 series tu, there is a module IPS can be installed in your router dan dia sebenarnya kena enable additional license lah. Nanti saya akan tunjuk sebenarnya nanti ada you guys kena enable license tu untuk kita gunakan IPS dalam router, ataupun kita, macam saya cakap, kita boleh beli appliance yang dedicated for that. So dia ada lah contoh kalau kita beli Cisco Firepower dia ada IPS dalam tu, ataupun kalau kita beli Palo Alto dia ada IPS, ataupun memang kita boleh beli IPS, memang tugas dia IPS. Contoh macam if I'm not mistaken Surikata tak silap, Surikata IPS adalah kita try tengok Surikata I think ya betul, dia ada appliance ni. Tapi anyhow it is an IPS lah. So dia somehow kita beli ni memang tugas dia untuk dia monitor traffic kita for any anomaly. Dia akan tengok kalau pelik dia akan create a log ataupun dia boleh block the traffic. Okay, so itu tugas dia lah. Dia beza mungkin kat sini mungkin boleh teka lah apa beza IPS dengan firewall. Beza tau. So apa beza firewall, apa beza IPS? Kotlah siapa nak teka-teka petang ni. Apa beza firewall dengan IPS? Firewall security, IPS lock. Betul eh? Nak hampir dah tu, nak hampir betul tu, nak hampir betul dah. Dia tak tahulah, dia sebenarnya tak ada right or wrong answer lah. Jadi kalau saya, pengalaman saya kan, kalau macam firewall, macam saya terangkan minggu lepas tu, firewall tu kalau kita nak enforce kita punya policy. Contoh, kita nak set, okay, kalau orang nak access kepada server kita, dia hanya boleh, kita boleh hanya allow certain IP ataupun certain port untuk access kita punya server. Kita buka certain port, kita enforce policy tu. Okay. Tetapi berbeza dengan IPS, IPS dia akan tengok dalam traffic tu, dia akan tengok anomaly tu. Maksudnya ada benda-benda yang pelik. Kalau dia match dengan signature tu, kemungkinan malware. Dia lain. So, senang cerita, untuk firewall, what we call as passive. So, passive lah. So, untuk, ni pendapat saya lah. Kalau untuk IPS tu dia adalah proaktif. Pasal kita sentiasa kena check traffic dalam in and out of our network lah. So macam tadi kawan Arif kan tadi yang share kan. So itulah tak ada right or wrong answer, tapi itu pendapat saya lah. So beza firewall dengan IPS ni is a totally different thing. Walaupun nowadays ada firewall yang ada boleh buat semua benda. In the same time dia lah firewall. In the same time dia jugalah IPS. Tapi if we see it in term of different terminology, firewall dengan IPS is totally different thing. Okay, so kita try, kita akan rungkaikan hari itu. So kita tengok dalam IPS teknologi, kita akan tengok dulu apa dia zero day, right? So very important topics. Dan juga how we going to monitor and detect and stop attacks using IPS, and describe the advantages and disadvantages of IDS and IPS. Alright, alright. So kalau tengok mungkin kat sini siapa yang pernah masuk CITF ataupun pernah masuk pen testing punya ataupun hacking competition kan. What do you guys know about zero day? Apa benda tu maksudnya zero day? Kau siapa boleh share kat sini? Dengan kawan-kawan. Ada tak ada ikut terbaca apa itu zero day?
One. Pernah came across. Yap, tu dah betul tadi lah aku dah tengok chat. Saya buka chat. Unexploit, unpatched exploit. Betul, tapi dia ada 50% tak sampai ke stories. Dia dah betul. Memang 0 day mostly orang tak unpatch lagi. Orang tak pasal kenapa in the first place orang tak unpatch? Pasal 0 day orang tak jumpa pun lagi exploit tu, faham tak? Dia macam ni tau. Kalau kita nak cerita 0 day ni adalah vulnerabilities yang di mana the vulnerability is not yet been disclosed. Maksudnya macam ni tau. Hacker, dia ada satu hacker ni, dia bijak lah selalunya, which is a professional ni hacker. Dia jumpa satu software baru. Contoh software contohlah kita cakap lah Android version apa sekarang ni? 12 contoh. Android version 12. Okay, kalau hacker yang kalau maksudnya orang yang biasa-biasa, kalau dia jumpa vulnerabilities tu, dia akan disclose. Disclose dan dia akan masukkan dalam CVE. Betul CVE database. So maksudnya bila dia jumpa common vulnerabilities database ni, so maksudnya bila dia jumpa vulnerabilities dia cakap okay, kemungkinan kalau dekat Android ni kalau kita exploit benda ni, kemungkinan kita boleh access dia punya root untuk Android contoh. So kalau orang normal, dia akan disclose benda ni dekat satu database, dalam CVE database, supaya nanti Android punya developer ataupun any programmer lah atau any developer, dia boleh tengok dalam CVE ni, dia cakap okay, this one is new vulnerabilities. So kita akan came up with the patches. So bila kita tahu benda tu a threat, vulnerabilities, barulah kita boleh keluarkan patch tu, betul tak? Berbeza dengan 0 day. 0 day ni sebenarnya hacker tu, yang selalunya hacker yang bijak lah, dia jumpa vulnerabilities tu tapi dia simpan dulu. Dia tak disclose kat siapa-siapa. Dia cakap okay, aku sendiri yang jumpa. So apa dia buat, dia akan cuba simpan dan mungkin dia akan come up with a new type of malware yang akan exploit that vulnerabilities yang tak ada siapa jumpa lagi, dia tak disclose. So bila kita tak disclose vulnerabilities tu, macam mana orang nak patch exploit tu, betul tak? So dia akan gunakan 0 day punya exploit ni. So since dia 0 day, macam saya terangkan tadi, firewall ataupun IPS, selalunya kita akan enforce rules ataupun kita nak enforce IPS punya signature based on di CVE punya CVE punya database. Pasal kita tahu, so kita came out untuk cara kita nak prevent dia, kita akan buat dengan signature. Tapi since benda tu 0 day, tak ada siapa tahu pun benda tu is a vulnerability in the first place, benda tu the threat can pass to under radar lah. Maksudnya kita tak boleh detect pasal tak ada IPS punya signature dan tak ada juga rules dekat firewall yang kita boleh implement untuk avoid that kind of that threat lah. Nama 0 day tu pasal nama dia 0 day, maksudnya bila dia gunakan tu tak ada siapa pun tahu pasal benda tu, dia just guna network tu, dia boleh compromise, faham tak? Itu that's why dia namakan 0 day. Selalunya orang akan gunakan 0 day ni selalunya hacker tahap mahkam tinggi, dan selalunya dia akan gabungkan dengan what we call as APT, Advanced Persistent Threat. So, di mana selalunya yang guna ni is not ordinary punya threat actor lah. Selalunya yang akan guna ni adalah macam government China, Russia, ataupun kalau if you guys pernah dengar Stuxnet, pernah dengar Stuxnet? STUXNET. Stuxnet. Pernah dengar? Pernah sir, tapi Benar tak kan? ingat apa benda. So anyhow, Stuxnet ni adalah malware di mana dia gunakan 0 day. Dia gunakan 0 day, dia jumpa vulnerabilities dekat Siemens punya devices. Siemens ni anyhow digunakan oleh Iran, negara Iran untuk dia punya nuclear enrichment punya program. So dia punya mesin tu yang PLC yang control mesin tu, dia senang cerita dia gunakan brand Siemens. So hacker daripada somehow orang suspect hacker daripada Israel lah. Is a very good
maksudnya very canggih punya threat actor. So dia jumpa Zero Day ni, dia tak adalah disclose, dia gunakan untuk attack Iran. So somehow dia boleh gunakan the exploit of the Zero Day untuk dia traverse dalam network tu. Somehow tak ada siapa pun tahu pasal ada Zero Day, tak ada siapa pun tahu it is a threat in the first place. So dia hasil daripada tu dia boleh compromise Siemens punya PLC machine. So somehow dia boleh reducekan efficiency of Iran punya enrichment program. So nampak tak? Dia bukan tahap macam script kiddies ni, dia macam tak tahulah, mungkin kita boleh tengok video lah kot. Mungkin saya terangkan berkenaan Zero Day ni mungkin susah sikit. Kita try tengok video boleh? Ke nak habis cepat? Kita nak tengok video ke apa? Boleh je, sir. Boleh, sir. No problem. Tengok. Oh, start next sikit. Mana yang saya suka tengok tu. Sekejap saya buka yang saya tunjuk kat student. Boleh suara? Ya. Boleh okey, kita tengokkan sikit lah. More openly and publicly about Stuxnet. Two answers before you even get started. I don't know, and if I did, we wouldn't talk about it anyway. Something as simple and innocuous as this becomes a challenge for all of us to maintain accountability and control of our critical infrastructure systems. This actually contains the Stuxnet virus. It's impacting industrial control. Is this something that's coming after the homeland? If you get up in the morning and turn off your alarm and make coffee, Power plants, power grids, and pump gas, transportation, telecommunication. and use the ATM, you've touched industrial control systems. It's what powers our lives. Most of these systems are relatively easy for a sophisticated hacker to get into. The security experts who are studying Stuxnet really think it required the resources of a nation state. It spread to any Windows machine in the entire world. We didn't know if it was set to turn off all electricity plants around the world, or it would start shutting things down or launching some attack. It was blowing up centrifuges, and it was leaving no trace. There have been assassinations of nuclear scientists. Some human assets had to be involved. Spies. It went beyond our worst fears, our worst nightmares. This is not your ordinary criminal doing this. This is someone bigger. The monster turned against its creators, and now everyone is in this game. This has the whiff of August 1945. Somebody just used a new weapon, and this weapon will not be put back into the box. We've been focusing on Stuxnet, but that was just a small part of a much larger mission. Actually saya tak jumpa sebenarnya video yang adalah nanti saya share, kalau saya ada nanti saya share dalam group. Anyhow, adalah dia nak terangkan lebih detail berkenaan dengan Stuxnet punya apa dia punya zero days vulnerabilities tu. Tapi anyhow, dia punya vulnerabilities tu adalah dia boleh exploit window punya vulnerabilities lah untuk dia spread towards network sampai eventually dia sampai dekat Iran punya Natanz
nuclear enrichment plan tu lah. Dan dia dan dia boleh compromise Siemens punya tu. So anyhow, zero day adalah benda threat yang kita tak tahu. Hello, okay, right. So kita sambung balik So 0 days. So anyhow, macam saya cakap tadi, 0 days susahlah untuk firewall ataupun IPS untuk detect. Tapi anyhow, kita boleh minimize 0 day punya movement ataupun 0 day punya risk. Bolehlah minimize tapi ni agak susah. Anyhow, bila kita buat IPS tu, kita boleh gunakan signature base punya. So maksudnya walaupun signature pula, anomaly base. So maksudnya walaupun signature dia tak ada untuk the newer one, tapi contoh based on our rules of our anomaly detection, kita dah set kan, okay, tak sepatutnya trafik daripada DNS ni untuk keluar kepada luar. Sepatutnya dia hanya boleh daripada luar kepada dalam, dalam kepada luar tak boleh. So bila dia dah breaks, kita dah nampak anomaly dekat situ, dan kita boleh flag untuk kita do further investigation. So benda tu boleh kita implement dekat dalam IPS. Okay, so advantages of IDS, it works passively and requires traffic to be mirrored in order to reach it. So network traffic does not pass through IDS unless it is mirrored. So IDS ni adalah dia tak aktif macam, maksudnya kalau IPS bila kita ada that kind of threat, kita boleh block benda tu. Maksudnya bila contoh kita based on the signature ataupun anomaly detection, kita detect the traffic is pelik, maksudnya kita detect benda tu adalah a threat, kita tak boleh nak do anything, kita tak boleh nak drop. So kita hanya keluarkan log sahaja. Kita keluarkan log supaya admin boleh buat manual intervention. And it requires the traffic to be mirrored. So maksudnya dekat switch tu, dekat sini untuk data traffic untuk user kan, daripada luar pergi ke ni ke something. Dekat switch tu kita perlu ada satu nama dia mirror port. Mirror port ni di mana port untuk this one kita akan mirror sebiji. Maksudnya kat sini sebiji trafik yang keluar sini dia akan keluar juga dekat mirror port ni. Supaya IDS tu boleh dapat trafik tu dia untuk buat analyze dan generate a log based on its signature. Berbeza dengan IPS. So IPS adalah inline mode. So maksudnya keluar dan masuk kena melalui IPS supaya bila IPS dia detect the threat tu based on the signature ataupun the anomaly based punya rules, dia akan boleh block that one. So maksudnya bila dia detect Sir, yep. sir tak share slide ke? Oh sorry. Saya tak share. Sekarang ni? Ada. Nampak. So tadi ni IDS lah. So how the inline dia thank you bagi tahu tadi, kotak nanti sampai habis tak share slide. So anyhow dekat sini kita this is IDS lah, dia work passively. Kita mirrorkan anything yang going through dekat network dekat satu IDS, tapi dia bukan inline Maksudnya kalau berlaku any threat, dia tak boleh nak block dia tak boleh nak block that traffic.
Berbeza dengan IPS. Dan stop lah. Okey, berbeza dengan IPS, dia inline. So maksudnya keluar masuk dalam network tu memang kena melalui IPS. Right? So bila dia implement, dia boleh stop a single packet attack from a relation network. And response is immediate. So dia tak perlukan any manual intervention of the administrator. So bila dia acceptkan the signature, so mungkin dia cakap okay, kalau kita jumpa signature ni kita boleh block. Automatically IPS boleh buat. Itulah beza dia IDS dengan IPS. Okay, so selalunya dua-dua pun boleh. So maksudnya kalau company yang perlukan proaktif punya measures, dia akan install IPS. Tetapi kalau mungkin company tu dia nak take somehow more lenient punya approach, dia akan ada IDS. Somehow dia detect something is going on dekat network tu dan dia nak enforce dia manually, so mungkin dia tukar rules dekat firewall. Tapi kalau IPS ni tak perlu, memang dia akan block that one. Okay, so dia sendiri yang akan block the traffic based on the signature, right? Dan of course IPS dengan IDS dia punya cost berbeza. IPS lebih mahal daripada IDS. Dan IPS dia adalah active devices. Network yang keluar dan masuk daripada network akan melalui IPS. So bayangkan kalau IPS kita ada limited capabilities. So mungkin dia hanya support certain amount of traffic saja. So kalau kita nak upgrade bandwidth, kita kena upgrade juga ports dekat kita punya IPS. Okay, itulah one of the name. So, but there is similarity between both. So both technology are deployed as sensors, and both technology use signature to detect pattern of misuse in network traffic. And both can be atomic pattern, so single packet, ataupun composite pattern, which is dia boleh based on multiple packet, dia boleh tengok satu trend dekat situ dan dia boleh detect anomalous packet, anomalous punya signature daripada situ. Okay. Similarities between them, and this is advantages and disadvantages of IPS. So you guys boleh baca sini lah. So senang cerita, IDS dia memang tak ada impact daripada network macam saya cakap tu. Contohlah kalau IDS you guys is not working, dia tak adalah menyebabkan network down. Network tak boleh nak pass through. Tetapi kalau IPS, walaupun dia adalah proaktif, dia memang boleh block the traffic. Tapi bayangkan kalau IPS tu ada hang ataupun ada issue. So network you guys tak boleh nak function correctly. Pasal dialah juga is the one yang akan pass through kan traffic tu. Okay, nampak tak? Disadvantage of IPS, sensor issue might affect network traffic. So mungkin akan jadi overloading ataupun akan impact pada network. Okay, so kita tengoklah ada dia punya advantages dengan disadvantages of IDS dengan IPS. Okay, so kalau kita tengok network based IPS punya implementation, so kita boleh buat host based IPS. So host based IPS ni senang cerita kita install kat dalam kita punya server ataupun dalam kita punya komputer. Ada host based IPS ataupun nama pendek dia adalah HIPS lah, host based IPS. So sebenarnya ada software lah. Dan ataupun kita boleh buat network based IPS based on network packet yang in and out daripada kita punya network. So kalau Cisco dia ada dia punya apa ni, yang firepower ataupun Cisco punya IPS punya appliance. Tetapi kita juga ada open source which is Snort. Kita ada Snort kita ada Snort punya software di mana kita boleh implement network based IPS ataupun host based punya IPS. So Snort juga dia akan ada signature dan I have been told recently somehow Cisco Talos Intelligence punya database somehow dia work together with Snort punya database. Somehow Talos Intelligence dia share some of the threats intelligence, maksudnya daripada vulnerabilities punya database signature dia sharekan juga dengan Snort. So kalau kita tengok this one, so boleh download lah Snort. This one nak install kat dalam server kita ataupun kita nak buat secara network, maksudnya dia boleh apa ni, proses traffic in and out daripada network pun boleh, kita ada setup for that one. Dan kalau kita tengok rules, kita boleh download lah. Ini memang akan sentiasa update. Dia akan sentiasa update dia punya rules ni. So kalau kita update dan barulah kita ada
newer apa ni, maksudnya kita ada newer capability to detect newer threats. Okay, so benda ni memang kena rajin update rules untuk kita punya IPS. Okay. Soalan? Tak ada? Kita teruskan Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh. So ni boleh bacalah dia punya advantages dengan disadvantages. So one of the main concern dalam network based punya IPS, dia tak boleh examine encrypted traffic. So contoh kalau dia gunakan ada orang browse internet daripada HTTPS, dia apa ni tak boleh lah pasal bila kita mungkin ada malware dalam HTTPS punya traffic tu, it is encrypted. Tapi anyhow ada newer approach di mana dia boleh baca dia punya metadata. Maksudnya dia bukan baca the data itself, but dekat header tu, metadata. Maksudnya the data about data tu. Maksudnya mungkin tak sepatutnya dia pergi ke IP sekian, mungkin IP ni dah telah blacklist pasal hotspot untuk phishing site ataupun malware site. So daripada situ kita boleh block. Ataupun ada another brutal approach, bukan brutal lah, maksudnya brutal lah bagi saya. So somehow kita boleh ada lawful inspection. So di mana ada certain company, selalunya company yang besar lah, dia sebenarnya dia akan buat intercept, dia akan buka SSL traffic kita. So anyhow, setiap komputer dalam tu dia akan ada dia punya SSL key tu semua kan. So actually every browser tu dia dah ada dia punya SSL key tu. Supaya walaupun kita rasa kita encrypted, tapi sebenarnya dekat dia punya IPS tu dia boleh buka SSL key tu. Memang ada implementation macam tu. Itu adalah lawful interception lah. Tapi anyhow that process kalau it's needed memang boleh lah. Selalunya mungkin government ataupun company besar. Tapi ada juga macam saya cakap approach lah yang lebih mudah, which is kita based on the feature, based on the metadata of the data. Okay, kita gunakan metadata. Okay, right. So network based IPS sensors. So macam saya cakap tadi, kita akan ada inline dalam tu. So kita letak IPS tu dekat sini. So in and out daripada network tu dia akan lalu IPS tu. So IPS tu dia akan tengok based on signature traffic tu. So tiba ada kena signature tu hit, dia boleh block ke ataupun dia boleh keluarkan lock ke. So based on lah. Kalau IPS selalunya orang akan block lah, reject that traffic. Okay, so kita akan letak dalam network. And macam saya cakap tadi, Cisco dia akan ada satu appliance dia, Cisco IPS 300 series. Dia bukan firewall lah, dia adalah IPS. Dan juga kita boleh embed dalam kita punya router. Dalam router tu kita boleh install modul IPS lah. So kalau asal tu kita boleh install untuk IPS punya modul. Ataupun kalau right into di Cisco series tu, kalau kita tak install dedicated punya modul, kita boleh enable software based punya IPS right into our Cisco 4000 series. Kita kena beli additional license lah untuk enable IPS punya features. Nanti kita akan tengok. Okay, so factor affecting IPS sensor selection and deployment, so amount of traffic. Again, saya cakap kalau IDS dia just mirror, dia tak lalu, maksudnya dia hanya sniff traffic tu, dia akan pergi, IDS akan baca. Tapi IPS ni different, pasal keluar dan masuk, dia part of the active network tu. Network keluar dan masuk akan lalu IPS tu. So macam saya cakap, kalau kita punya network ada keperluan untuk ada bigger bandwidth, so mungkin dulu IPS kita ada kemampuan untuk proses 100 megabit per second punya data of traffic keluar masuk. Tapi mungkin in the future company perlu untuk besarkan bandwidth. Mungkin dia nak guna gigabit port ataupun 10 gigabit punya port. Then of course kita kena upgrade port dekat kita punya IPS. Dan make sure yang IPS tu punya processing, dia punya CPU, ASIC chip tu support untuk baca 1 gigabit of data lalu keluar dan masuk dalam network. Dan juga network topology, security budget and available security staff untuk manage IPS tu. So ini memang faktor kalau kita nak pilih IPS dalam kita punya network. Okay, so advantages and disadvantages dia, kalau network IPS, dia adalah cost effective, not visible on the network, operating system independent, so tak kisahlah kita nak pakai Linux ke, Windows ke, pasal dia baca based on network traffic, so dia tak been install dekat dalam OS tu. Unless kalau kita install HIDS lah, host base, so itu lain. Okay,
And but the disadvantages is cannot examine encrypted traffic. Tapi macam saya cakap tadi ada cara ada new approach of IPS. Somehow it can read encrypted traffic juga and cannot determine whether an attack was successful or not. Okay, pasal dia dalam network traffic ni mungkin benda tu dah pass, attack tu mungkin telah berlaku pun. So mungkin dia nampak traffic tu after an attack has been successfully been conducted contoh. Okay, dan kalau kita nak buat mode of deployment dia ada dua promiscuous mode. Selalunya promiscuous ni dia mirrorkan traffic tu. Kita ada satu span port. So dekat switch tu kita akan ada contoh daripada PCA pergi PCB. Sepatutnya itulah traffic dia dalam network tu, tapi kita akan enable ke satu port kat switch kita ni, dia akan copy sebiji apa traffic yang lalu dekat port ni, dia akan copy sebiji untuk forwardkan kepada kita punya IDS. Itulah promiscuous mode dia dengar. Tapi kalau untuk inline mode, dia adalah part of the active network. Maksudnya dia juga yang akan forwardkan the traffic itself. So itu selalunya untuk IPS, inline mode. Ada soalan tak? Question? Tak ada sir. Sir, maksudnya IPS ni boleh jadi switch kan? Betul. Tapi IPS ni dia bukan kalau switch dia run on layer dalam layer 2 kan. So IPS ni dia run on layer layer 3 ke atas. Tu lah kena tengok network design tu. So maksudnya selalunya dia akan ada switch juga. So contoh kan, selalunya orang buat apa tau kalau IPS ni, untuk connectkan PC tu orang akan guna switch. Tapi switch tu dia nak pergi keluar Contoh switch tu nak pergi ke network lain ataupun dia nak pergi ke internet. Dia akan lalu router kan. So selalunya between switch dengan router tu kita akan letak IPS. Faham tak? Faham. Dia tak ganti switch. So dia jadi on tengah antara switch dengan router tu. Ataupun kalau kita beli yang firewall mahal macam Palo Alto ke ataupun beli Cisco Firepower, router tu kita replace terus. Maksudnya router tu kita replace dengan IPS dengan firewall tu yang ada IPS ada firewall sekali. So maksudnya ada switch connect dengan satu firewall, dia boleh buat semua pergi ke internet. Itulah orang buat. Okay, thank you sir. Alright. So seterusnya adalah switch port analyzer yang span port tadi tu. Macam mana kita enable kan? Macam saya cakap. Memang ada features dalam Cisco punya switch. Kita boleh buat span port. Kita akan copy traffic yang keluar kat port ni sebiji. Kita akan copy untuk kita dapat untuk buat analisa. Memang boleh enable span port dekat switch tu. Then this is also dalam network engineer pun. Kalau dulu saya kerja lah, memang this is a favorite way untuk kita debug network lah. Bila kita buat span port tu, kita tahu trafik keluar masuk tu kan. Daripada situ kita boleh connect dengan Wireshark. So daripada situ kita boleh baca paket yang lalu. So kita nak tahulah sama ada bila dia forward paket MPLS, IP something, is it working as properly or not. So selalunya kita akan gunakan features ni lah. Bukan hanya untuk IDS saja. Yes, IDS dia akan gunakan span port ni, tapi kalau kita nak buat network advanced network troubleshooting, kita akan gunakan juga feature span port ni. Okay, so contoh ingress traffic, source span port, dan egress traffic ni, so kita boleh buat destination span port lah macam ni. So maksudnya dia akan copy sebiji traffic yang keluar masuk ni akan keluar ke this one, ke satu port yang dia set as destination span port. So akan copy sebiji keluar supaya dia boleh baca that traffic. So macam nak enable, kita dalam Cisco punya router atau switch kita boleh dekat router jarang ada features yang ada span port. Selalu dekat switch, betul. Dekat router kenapa dia tak buat, pasal nanti router tu dia akan take a lot of CPU time. Tapi ada, kalau router yang high end macam telco punya XR series ataupun Cisco yang telco grade tu, selalunya dia ada juga span port punya features ni. Tapi anyhow yang untuk scope kelas kita ni selalunya dekat catalyst switch lah, switch yang kita guna dalam lab tu. So kita enable, kita gunakan monitor session macam ni, source interface dan juga destination interface macam ni. Right? Okay, so seterusnya untuk IPS punya signature, dia ada several characteristic. So signature have 3 distinct attributes. So dia ada type signature tu, trigger. Dia maksudnya dia nak
keluarkan lock ke ataupun dia nak buat apa ke, dan juga dia punya action. Selalunya kalau IPS orang akan drop, action dia adalah drop, kita akan drop paket tu. So signature dia categorized as either atomic ataupun a simplest type of signature consists of single packet activity. So dia tengok satu paket tu, bila dia baca based on the single packet, oh dia cakap okay ni match dengan certain signature. Ataupun dia boleh based on more complex, maksudnya composite. Maksudnya ada multiple packets. Contoh kalau orang nak buat DOS attack, orang mana ada DOS attack single packet, orang akan DOS attack multiple packet. So based on this sequence of packets, daripada situ yang kita boleh detect dia signature. Itulah composite. Okay, so kita boleh download lah. So macam tadi kalau Snort saya tunjukkan yang kita boleh download daripada Snort punya website ni, the rules, dia panggil signature tu rules lah. Tapi kalau untuk Cisco ni, signature lah kita kena buka dekat website Cisco ni, dan dia perlukan ada Cisco punya account lah, yang paid account Selalunya kalau kita beli IPS, dia akan bagi sekali dengan user punya paid account tu. So kat situ kita boleh downloadkan signature. So kita kena update lah kita punya IPS, signature yang baru. Ni contoh lah. Okay, so Cisco IOF define 5 micro engines. So dia ada atomic, signature that examine simple packet. Dia ada juga service, signature that examine that many service that are attack. String signature, so maksudnya dia akan use regular expression. So pasal kalau you guys tengok dalam application layer punya header, contoh kalau kita buat HTTP, kan selalunya kalau kita ada HTTP GET, HTTP POST, all of that macam you guys buat dalam network programming kan. Pernah kan ambil network programming? Ke tak pernah? First time dengan network programming? Pernah sih, pernah. Habis dengan Zafar. Bukan Saya risau tiba-tiba kan, pernah ambil network programming? Oh tak pernah, network programming tu apa? Memang kena ketuk So kalau you guys tengok, ingat balik kita buat network programming, kita hantar apa? Sebenarnya apa yang kita communicate client dengan server tu sebenarnya apa? Kita hantar string kan? Tak kisahlah protokol apa, string, betul tak? Dalam tu ada HTTP GET ke, tak kisahlah apa protokol kita nak buat. So, sama je kat konsep dia kalau kita nak buat IPS, dia baca dalam payload tu, dia baca string tu. So kalau contoh orang nak buat ransomware ke apa, benda dalam tu lah dia detect. Based on that, dia matchkan dengan any known punya CVE punya database. Okay, based on that. Dia boleh buat multi-string, tengok matching punya, dan juga dia ada lah internal engine that handle miscellaneous punya signature. Okay, dah tunjuk tadi. Saya nak download. Okay, so untuk signature-nya alam, so dia ada several type of detection dulu, detection type. So dia ada first pattern based detection, okay, ataupun dia anomaly based punya detection. Anomaly based ni I really prefer this one actually. So kalau pattern dia perlukan dia baca setiap paket tu, lepas tu dia tengok based on dia punya match punya signature. It is a good one dan easy to configure pasal dia just perlu matchkan string ataupun apa. Kan, tetapi dia adalah computational taxing, maksudnya pasal dia kena banyak proses, dia kena banyak check, maksudnya ada signature dengan string tu dia kena check sama ada kena atau tak. Then another one is anomaly based punya detection. Dia simple and reliable dan selalunya kita boleh customize dengan policy. Pasal anomaly based punya detection ni dia different sikit. Macam saya cakap, kita ada satu profile. So profile tu kita cakap okay, user dekat network ni tak sepatutnya boleh access DNS kat certain header contoh. So bila kita breach that signature, so kita boleh examine lebih lanjut apa dalam paket tu, barulah kita tengok string ke apa dalam tu. So faham tak? Itu anomaly based. Boleh juga policy based, honeypot based ni detection. Honeypot based ni detection ni kita kena ada honeypot kat situ. So kita minta hacker tu untuk try untuk hack that one. So daripada log ataupun daripada signature yang terhasil daripada attempt hacker tu, daripada situ kita buat a threat punya analysis. Right? So itu beza dia. Dan disadvantages dia pula untuk pattern based detection, kalau tak ada signature memang dia tak boleh nak buat detection. So kalau contoh 0D tak ada signature untuk for that type of attack, memang pattern based punya detection useless, memang tak boleh. Okay, and signature must be created, updated and tuned. Okay, so untuk anomaly based pula dia boleh, tapi anyhow dia perlukan fine tune. So kita kena sentiasa test. Maksudnya kita kena buat audit, kita test sama ada betul tak. Okay, kita try. Contoh kita cakap, okay, sepatutnya kalau user ni dia try nak access database server ni,
dan gunakan port sekian, sepatutnya akan keluar alarm tu. So kita kena buat audit. Kita ni anggap kita ni sebagai hacker, kita try, betul tak? Okey, kita try buat. Kita try breach protokol tu. Sorry, kita breach rules tu. Betul tak IPS boleh detect benda tu as anomaly? So kita kena try. So kena buat polisi tu semua. So renyah lagi lah, tapi it is more efficient. Dan juga dia ada policy based detection. So polisi ni kita set polisi. So difficult untuk profile large network traffic. So pasal kalau policy based detection ni dia kena ada banyak kena set setiap user tu macam mana. So kena buat traffic profiling, which is honestly saya tak pernah. Selalunya saya buat pattern based, anomaly based detection. Tak ada lagi buat policy based. Dan juga untuk honeypot based detection, dia perlukan dedicated honeypot punya server lah. So macam saya terangkan sebelum ni, kita kena ada honeypot untuk kita attract hacker tu untuk hack in the first place. Daripada situ kita view, okay, apakah threat yang attack yang hacker cuba nak buat, right? So anyhow, ingat tak yang minggu lepas, bukan minggu lepas lah, 2-3 hari lepas kot, 2-3 minggu lepas kot, yang saya cerita yang UiTM ada honeypot punya server tu kan? Ingat? Ingat. So somehow benda tu saya dah upkan balik. So kalau nak tengok, let me try. Okay. Sekejap saya login, saya tutup, tak boleh nak tunjuk tapi saya dah boleh download data untuk honeypot tu. Jadi saya tunjuklah orang nak try brute force sebenarnya. Tapi by the way, korang ambil ITT 610 kan, betul tak? Betul, Sir. Betul. Ambil. Ada tak Yusof bagi projek untuk analyze data something? Tak ada, tapi tak tengok lagi projek apa. Tapi dia dah seru lah tadi, projek apa? Projek. Itu daripada honeypot UiTM lah tu. Tapi anyhow, saya tunjuk je lah. Contoh kalau macam Kauri ni, sekejap saya share screen Ada. So, sekejap saya share screen. Okay, ni log lah daripada honeypot tu. So kalau kita tengok, ada tak orang nak try? This one, nampak? This is from, kalau kita tengok kat sini, tak tahu jelas nampak atau tak. So ada orang try masuk, ikut root, dan dia try password dia dan dia succeed dapat masuk. Lepas tu dia apa dia try buat, dia run command. Dia try nak buat backdoor. So kat sini kita akan nampak dia buka. Susah nak respon. Tengok dia nak try apa tau, run. So kat sini dia try masuk, lepas tu dia try nak kill XOR. Maksudnya dia try nak run, dia nak kill kalau ada apa ni, VNC server ke ataupun yep. So dah share screen je. Dah? Tak nampak? Nampak. Ada So inilah contoh dia masuk, lepas tu bila dia dah masuk honeypot tu, dia try nak run sudo hive password. Mungkin time ni dia dah detect lah, okay ni mungkin honeypot kot. So dia letak this one, lepas tu kita boleh tengok ada yang certain hacker tu dia try ni kalau kita tengok dekat sini, dia try dia punya client tu, dia nak connect dengan server kita tu, dia gunakan Raspbian punya ni. So mungkin dia ada automated tools, dia nak try brute force, lepas tu apa lagi. Ini ada dia nak try password, Raspberry password 99331. Semuanya boleh tengok. Dan ada kalau saya nampak itu dia try nak establish backdoor, dia buka website, some Russian punya website.
This one dia nak try buka tu run Yandex tu RUU. Sama dia dah boleh masuk tu, so dia try run this one. Okay, with IPv6 pula tu, guna IPv6. So banyak kena buat analisa lah, tapi anyhow ini honeypot yang kita try. Sebenarnya data tu banyak lagi sebenarnya kat sini. Ni baru satu, sebenarnya kita ada daily, memang kita collect daily. So untuk tinggal untuk analisa lah. So anyhow inilah tugas honeypot tu. So pada honeypot ni berbalik kepada apa yang kita belajar tu. Daripada apa yang dia try nak run tadi, contoh macam dia nak try kill xorg, lepas tu dia nak run mungkin ada certain username dengan password dia try nak perforce. Daripada situ kita build up our policy dekat our real network. Sebenarnya dekat sistem kita yang betul, contoh dia nak try gunakan certain tools ataupun dia nak run certain command, so kita disable dekat kita punya realnya sistem supaya bila dia nak hack dekat sistem yang betul kita dah get it covered. Contoh dia nak run this command, kita disable this command. Contoh lah. So inilah contoh kalau kita pakai honeypot lah. Ini untuk SSH, so contoh untuk wordport. Ada juga kita gunakan ni this one kalau kita tengok orang try nak brute force username dia test, atau password dia test 123. Dia try lah brute force ni kita try. Ada juga UITM 123 dash. Tapi macam itulah point dia. Point dia kita ada satu honeypot di mana kita nak tengok apa hacker try buat. Based on that kita come up with policy. Ada soalan? Sir. Yep. So dia akan detect semua benda yang orang try nak masuk lah. Yes, everything kita log. So banyak pula ni dia try. Easy. Dia ke yang buat analisis ni? Ke ada orang lain? Macam mana? Dia ke yang buat analisisnya? Tengok cadangnya memang nak buat tapi tak ada masa nak tengok lah semua. Now kalau you guys nak try, bolehlah ambil IP, you guys try lah hack, boleh lepas ke kan. Ambil IP ni. Sekejap saya salin sekejap. Okay. Ni site satu. Ni untuk HTTP. Try lah. Try boleh kalau try boleh injection ke, boleh try sampai ke admin page tu, silakan. Tapi nanti kalau ada siapa try boleh tanya lah, nanti saya try tengok dekat log ada tak dapat all the SQL injection yang you guys nak try ke. Iman tak ada dalam ni kan. Kalau Iman ni rasa setengah 5 minit je kot dia boleh. Tapi now boleh try lah. Ni satu untuk HTTP, dan kalau untuk SSH pula IP sama tapi try pakai SSH lah. Oh lupa. Network UITM tak bagi buka SSH. Tapi anyhow kalau you guys buka putih letak IP ni, boleh try lah brute force ke, try masuk ke, betul boleh try pakai exploit metasploit. Kalau boleh try masuk, try run anything dalam server tu. Jangan risau kalau dia down sekalipun, itu hanya honeypot. So try lah kan. So itulah contoh honeypot. Soalan? Pak Dev tengah try tu sir. Tengah try. Try lah kalau buka putih ni, try masuk. Masukkan root ke. Try lah RMRF. Apa? RMRF all ke. Dapat masuk belanja cendol sir. Belanja cendol Nanti saya tengok kat log tu. Nanti kalau boleh masuk tu, try lah letak you guys punya flag kan. Contohlah letak kat situ Hazraf is here kan. At least saya tahu okay budak ni boleh break itu honeypot punya server. Right. Okay, kita lihat je 5 minit, so kita sambung kita je lecture Okay sir. Alright.
Okay, kita sambung kita punya lecture. Alright, so macam tadi untuk pattern based punya detection, sekejap ya. Okay, so kalau macam tadi kan ada jenis atomic dengan composite. Atomic dia akan tengok single packet, kalau untuk composite dia akan tengok multiple packet. So kalau untuk pattern based punya detection macam tadi, dia akan check single frame ataupun single pattern single packet tu untuk any anomaly based on dia punya signature. Tengok dia check kat sini. Source sama ada FFF, mungkin tak sepatutnya kat sini. So dia akan try check dengan punya pattern. Kalau kat composite dia akan searching for a string with the word confidential contoh across multiple packet in the TCP session. Contoh kan. So string tu can be anything. So ini contohlah dia bagi dalam bentuk confidential, tapi anyhow dia kena check dengan dia punya signature sama ada kena tak. So kalau mungkin kat situ kalau ransomware dia akan ada tulis kat situ dia punya signature, mungkin dia akan matchkan dengan website. So contoh mungkin dia punya ransomware punya untuk that type particular type of ransomware, mungkin dia punya master tu dia akan pergi ke www.hiddennetwork.ru ataupun .cn. So bila the match dengan network traffic tu, so cakap okay, so ni kemungkinan ransomware jenis ni. Okay, so itu yang dia nak try matchkan. So kalau anomaly based, macam saya cakap, kita ada satu profile. So untuk dalam atomic ni, kalau contoh kita detect traffic is going to the destination port that is not in the normal profile. So kita boleh cakap, okay, this is something anomaly, so please look on that. Kalau composite, kita akan verify protocol compliance for HTTP traffic. Contoh dia akan tengok the whole packet of the HTTP punya request tadi tu. Sama ada betul tak? Takut kadang-kadang HTTP tu ada what temper punya header. So mungkin sebenarnya dia cakap je dia guna port 80 untuk HTTP, tapi bila kita tengok sebenarnya dalam protokol tu sebenarnya dia gunakan untuk backdoor ransomware contoh. So dia sebenarnya bukan HTTP traffic pun. So kalau kita ada composite punya signature, anomaly based kita boleh detect. Okay, so this is dia cakap dia gunakan port 80 HTTP, tapi sebenarnya dia adalah backdoor untuk ransomware ataupun botnet contoh. Dan kemudiannya kalau untuk policy based ataupun dalam honeypot punya detection, kita dalam polisi kita detect normally large fragment packet. So kalau untuk composite dia check okay, ada gunakan Unix punya RPC tapi pelik dia tak gunakan certain features dalam tu contoh. So bila kita match tak betul, tak sepatutnya. So dari situ mungkin kita boleh matchkan dengan kita punya signature. Okay, so ni basic benefit kalau kita ada dedicated punya IPS. So dia adalah using inline, dia support inline dan dia provide threat protection at all entry point of the network when used in combination with Cisco IDS, iOS, firewall, VPN dan network access control solution. Dan the size of database signature tu boleh kita sesuaikan berdasarkan kemampuan of our appliance. Okay, so kalau kita nak trigger alarm, so dia kena tahu kan, so ni basic untuk student cyber security ataupun network security. Kita ada, ini kena tahu alarm type ni. So kita ada false positive, false negative, true positive ataupun true negative. Okay, kalau false positive ni maksudnya benda tu kita detect sebagai threat walaupun sebenarnya bukanlah threat yang sebenar. So maksudnya still salah. Okay, so for this one, alarm akan generate ataupun false negative. So maksudnya threat tu berlaku tapi kita tak detect pun. Itulah false negative. Dan seterusnya kita ada true positive. So true positive ni maksudnya baguslah, maksudnya threat tu memang occur dan memang kita detect pun. Itu true positive. Dan juga kita ada true negative. So maksudnya memang benda tu tak ada threat apa-apa dan kita pun tengok dia sebagai memang tak ada threat. So this is good. So we need to reduce false positive dan false negative. Okay. So kalau action dia kita boleh banyaklah. So selalunya kita kalau IDS dia akan generate an alert ataupun kita boleh log. Generate alert ni selalunya kita email lah. Kita email kepada network administrator. Ataupun kalau dalam IPS kita akan dropping. Kita akan drop packet tu dan kita deny attacker daripada try untuk continue attack
ataupun kita reset TCP connection ke, ataupun kita blocking future activities, terus kita block that port tu sampai kita whitelist balik ataupun kita allow. So kalau dalam case true negative tu kita allow lah. Kenapa kita nak block pula benda yang bukan alert kan? Okay, so kalau alert kita boleh produce alert, boleh produce verbose alert. Beza dia verbose ni dia very specific. So kita bagi tahu okay apa yang terjadi, apa dia punya packet header, apa dia punya TCP session number semua. Jadi kalau alert ni kita just bagi tahu okay ada possible TCP hijacking contoh. Tapi kita tak bagi tahu apa dia TCP. So itulah beza alert dengan verbose. Okay, kalau logging kita boleh log attacker punya packets, log pair packets, log victim punya packet. So itu ni yang kita boleh baca. Okay, so ni kalau kita drop, kita boleh deny attacker inline, deny connection inline, deny packet inline. Dan kita boleh juga reset TCP. Selalunya kalau orang nak buat TCP hijacking, kita reset je lah TCP tu kan. Ataupun kalau contoh orang nak buat orang nak buat DOS kan, dia buat sync packet. So kita just block sync packet ataupun kita just drop TCP sync punya packet. Okay. Okay, so kalau macam mana kalau kita nak manage dan monitor IPS, so kena ada IPS macam saya cakap, pentingnya kita kena sentiasa update dia punya signature. Kalau tak bergunalah IPS kita. Kalau ada thread yang baru, kita tak ada update dia punya signature. Dan in order to do that, kita kena ada good management punya method. So siapa yang bila kita nak update, siapa yang dipertanggungjawabkan untuk update kita punya IPS, event correlation. So maksudnya kita kena ada tiedkan dengan CM, system event management. So maksudnya kita ada satu CM, kita kena tengok okay kalau berlaku ni kita kena correlate kan apa yang berlaku supaya boleh make sense. Dan security staff kena ada well trained, kena ada yang memang certified lah, macam you guys nak ambil training ni kan supaya you guys certified untuk handle IPS. Dan kena ada kalau berlaku juga attack, apa incident response plan, adakah kita kena log attack, kita buka report dengan polis ataupun dengan MCMC ke. So kena ada plan tu apa kita nak buat, nak kena backup server ke. Okay, so this is all important thing untuk kita handle our IPS. So device exchange, so macam saya cakap tadi, kalau bila ada alert, kita kena alert tu kena ada someone yang tengok. So kita kena either CM ataupun syslog server lah untuk kita nak tengok. Okay. So this is best practice. So macam saya cakap tadi, so nak pergi keluar tu kita kena ada satu IPS lah yang going in and out daripada network tu, kita akan monitor traffic tu. Right, so global correlation. So global correlation adalah dia nak dealing intelligently with alert to improve effectiveness, so improve protection against malicious site, sharing telemetry data with the sensor base, simplifying configuration setting, so automatic handling of sector information, upload and download. So inilah global correlation. Boleh bacalah kat sini So senang cerita dia adalah cara yang terbaik untuk kita manage kita punya IPS. Okay. So dalam tu kita juga boleh berkongsi kita punya intelligence dengan network yang lain. So selalunya kalau dalam Cisco dah ada Talos intelligence tu lah. So bila berlaku attack tu kita akan share signature ID, apa attacker punya IP address, supaya bila kita save simpan maklumat tu, bila kita boleh share dengan network yang lain dan network lain akan buat benda yang sama. So bila kita dapat benda tu juga kita boleh dapat maklumat tu. Okay. So ni lah contoh reputation-nya ni. So ni sekarang ni dah tukar jadi Cisco Talos Dulu ni nama standard base, tapi sekarang ni dia dah single product, namanya Cisco Talos. Okay, ni boleh baca sendiri kot. Okay, macam mana kita nak implement IPS. Kalau kita nak configure iOS, macam saya cakap, kita kena download punya IPS punya file. Dan tapi sebelum tu, kalau packet tracer, kita kena enable dulu satu license. So kita boleh download dan inilah dia punya signature. Okay, kita kena enable dalam kita punya ni. So ini IPS, itu kita kena masukkan, kena enablekan dulu. So nanti benda ni kita kena tengok, tapi kita akan buat lebih lanjut dalam kita punya lab. Okay, kategori apa, kita nak apply dekat interface mana, nampak? Ini yang penting ni. In, out, kat mana kita nak, supaya traffic tu kita akan buka dan tengok. So adakah kita nak apply dekat semua interface? Boleh router kita. So mungkin kita hanya boleh
apply dekat certain interface yang perlukan protection. Okay. Kalau nak tambah signature. Okay, macam ni kalau kita nak modify pula Cisco punya event, so boleh juga kita nak buat tukar dia punya default, ataupun kita nak verify IPS ni running as usual, kita boleh show IPS all, show IPS configuration, boleh tengok juga dia punya signature. Okay, dan juga kita nak buat logging. So kalau ada IPS punya alert, so kita akan hantar kepada satu syslog punya server. So ni kita hantarlah kepada IP syslog tu. Okay. So itu sajalah. So itu yang kita belajar ini berkenaan dengan IPS. So lebih lanjut berkenaan technical kita akan buat dalam lab. So you guys kena buat supaya you guys ada hands-on experience configuring IPS dalam network devices. Okay. So ada question setakat ni untuk IPS. Sir, nanti lab hari Rabu tu campur ke? Saya dah tanya tak boleh. Saya dah tanya dengan management fakulti, memang tak boleh. So maksudnya minggu lepas grup 1 kan. So minggu ni grup 2 lah. So kena bergilir juga. So macam tu lah. So tak boleh. Saya dah try cakap campur tak boleh. Dia langgar SOP. Nanti you guys kena, saya pun kena. Okay? Okay, sir. Alright. Okay. Kalau tak ada soalan lagi, then kita akan saya tangguhkan kelas kita dengan tasbih kifarah dan solat wal as. Okay. Sekejap saya hantar attendance.